Syabas dan tahniah kepada Cikgu Mualim Hazza yang lebih dikenali sebagai Yu Hazza atas satu penampilan yang luar biasa di kaca televisyen. Beliau telah muncul di saluran televisyen Channel 1 dan juga saluran TV 2 dan seluruh rakyat Malaysia telah menyaksikan kehebatan beliau. Yu Hazza membuat persembahannya dengan gaya yang amat unik dan menarik. Kaedah ini telah menarik minat ramai pelajar untuk mempelajari bahasa Arab. Dengan daya tarikan, kehebatan suara dan juga kreativiti beliau telah membantu pelajar meningkatkan penguasaan mereka mengenai bahasa Arab dan proses pengajaran menjadi lebih interaktif melalui saluran YouTube. Terima kasih juga kepada E-Didik dan Kelab Guru Malaysia yang diketuai oleh Cikgu Sufi Yusof dan Setiausaha Agung E-Didik iaitu Cikgu Mamat bin Solik yang juga dikenali sebagai Abi Mat. Syabas kepada kedua-duanya. Layarilah laman sesawang www.academyyoutuber.com bagi mengikuti tuition atas talian secara percuma untuk semua mata pelajaran pada semua peringkat iaitu dari peringkat prasekolah hinggalah ke peringkat sekolah menengah atas. Sila rujuk jadual paparan dari masa ke semasa. Akhir kata, kami para guru berharap Yu Hazza akan teruskan usahanya dengan teknik-teknik dan persembahan yang menarik. Syabas sekali lagi dan tahniah.